Kementerian Luar mengesahkan tiada warga negara Malaysia yang terkorban dalam insiden rempuhan di Itaewon, Korea Selatan Sabtu lalu. Namun terdapat seorang warga negara Malaysia yang cedera telah menerima rawatan sebagai pesakit luar di Hospital Universiti Jugang Seoul dan dilaporkan stabil. Dalam kenyataan dikeluarkan, Menteri Luar Datuk Seri Saifuddin Abdullah memaklumkan Kedutaan Besar Malaysia di Seoul telah menghubungi mangsa bagi mendapatkan perkembangan terkini. Pihak kedutaan juga menghulurkan bantuan konsular termasuk memudah cara urusan perjalanan kedua-dua ibu dan bapanya. Ujar beliau, Kedutaan Besar Malaysia di Seoul akan terus memantau insiden terbabit dan akan memaklumkan sebarang perkembangan terkini dari semasa ke semasa. Warga negara Malaysia yang terjejas dan memerlukan bantuan konsular dinasihatkan untuk berhubung dengan Kedutaan Besar Malaysia di Seoul melalui telefon atau email.